Satu hari tu dok. Sebulan dah batuk? sebulan. Lepas tu dah bagi makan ubat, pergi klinik Jap. semua. Sudah. Dah? Dah, Okey, saya. dah pergi klinik semua, dah dua kali pergi klinik. Lepas tu doktor refer pergi hospital lah. Macam tu sebab dah makan antibiotik 2 kali tak elok-elok. Ubat batuk dah tukar 2 kali. Ubat Masya sesama Allah. tapi tak elok. Lepas tu saya datang sini lah. Dah pening dah tanya dia. Saya dah sedih Ya, dah. betul, Ya sedih tu hari Allah. betul. Saya dah sedih. Lepas tu dia bagi saya yang ni dengan yang ni. Madu habbatus sauda dan juga minyak bijan. Ya. Masya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah dalam sebelum seminggu dah sihat dah. Alhamdulillah, Masya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah sangat. Maksudnya natural dan juga rawatan hospital. Rawatan. Dua-dua kita ambil insya-Allah. InsyaAllah. Alhamdulillah, Tapi Kak. yang lebih, yang nampak lebih berkesan, saya ambil yang ni lah. Masya Allah, alhamdulillah. Jadi, Alhamdulillah. Terima kasih banyak sangat. Kak. Seronok sangat. Saya jumpa dia memang susah hati tanya. Allah Akbar, alhamdulillah. Habib tabib. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih. Terima kasih.